校园霸凌风气日益猖獗，即便是校方和教育部采取了多重措施，包括今年初在校园设立学生匿名纪律投诉信箱，举报校园霸凌事件，但终究还是治标不治本。教育部副部长拿督张胜文对此相当无奈，他认为即使是校园和教育部倾尽了全力，结果还是孤掌难鸣。Tapi saya sentiasa menegaskan isu disiplin, khususnya isu bully di sekolah itu tidak boleh diselesaikan hanya oleh sekolah. Sebab kita mendapati bahawa isu bully ini ada kait rapatnya dengan latar belakang keluarga pembuli atau mereka yang dibuli. Maka kita perlukan sokongan keluarga, komuniti setempat untuk bersama-sama selesaikan atau mengurangkan kes buli di sekolah sebab ia merupakan satu isu sosial dan bukannya hanya isu disiplin semata-mata. 张胜文认为处罚霸凌者的做法已经起不了效果，因此他敦促所有校园从根本着手，一旦揭发校园霸凌事件，务必召集双方家长见面磋商，开诚布公讨论方为上上之策。